Kita tengok mural dia kisah mural terpasang di Sepang. Oh, dah penuh bangunan. Tengok tu cantik semua. View memang cantik. Sebab sini dia nampak bayang-bayang sebab matahari turun ni. Keliling ni ni. Berkonsepkan ni Sepang ni. Ni Kok Naga sini tema. Okey, ni tengok video sini lah. Tu. Oh, cantik. Memang cantik ni. Satu tarikan Sepang. Boleh main. Siapa free boleh main sini. Tengok tu. Cantik. Bersih kawasan ni belakang. Ni. Banyak eh. Okey, kita main kat ni sudah. Sekejap. Kita main sini pula pusing.